Salam geng, racun kali ni kita ada sebuah smartphone gaming terbaru daripada brand favorite saya. Inilah dia, Red Magic 10A. So, kalau korang nak tahu apa yang menarik, apa yang kurang, berapa harga dan berbaloi tak beli kan? Jom, kita mula ke racun sekarang. Macam biasa kita akan mulakan dengan sesi unboxing dulu Macam korang nampak lah kotak dia standard je Macam before ni juga Dan kali ni tiba-tiba Red Magic keluarkan Red Magic 10A Actually kan saya memang tak tahu tau Kejadian model A Sebab before ni tak pernah sejarah lagi Red Magic keluarkan versi A Biasa macam naik, naik pro macam gitu je kan So kenapa orang keluarkan model A Saya pun tak sempat nak tanya Tapi kalau tengok kan ROG sendiri pun orang ada keluarkan versi FE dan mungkin A ni lebih kurang macam pesaing terdekat ataupun mungkin ada benda lain yang kita akan tengok nanti untuk harga pula buat masa ni saya pun tak diberitahu lagi masa video ni dirakam saya tak tahu tapi apa yang pasti harga dia akan lebih murah dari versi yang pro so kotak dia macam gini Red Magic ada A dekat sini lepas tu untuk varian ni datang dengan 512GB tau 16GB eh saya tak pasti ada varian lain ke tidak tapi apa yang saya perasan hanya ada satu varian saja, dua warna buat masa ni ada satu lagi warna yang lebih garang sikit yang tu belum release lagi tau. So dekat belakang clear. Kita akan tengok, tengok macam mana rupa dia. So untuk dalaman dia, apa je yang ada dalam kotak, kita akan check. So ini phone tu. Buka dulu. Tak tepi. Lagi apa dalam kotak kita akan tengok. Dalam ni macam biasa lah. Kita dapat juga satu lagi kotak lain dekat sini. So dalam ni apa ada, jom kita check. Win more games. Next dalam kita juga dapat sim tool ejector macam biasa. Lepas tu uh kita dapat stiker. Rasa macam iPhone ni tak ada stiker ni. Ada banyak stiker kalau memang nampak sendiri. Red magic logo dia, tulisan dia. Nice. Next lagi dalam kotak kita juga dapat casing standard lah. Jenis hard case. Transparent, dia tak cover kan nice dan apa lagi dalam kotak dekat sini Kita juga dapat kabel pengecasan Situsi warna merah dan terakhir kita juga dapat adaptor pengecasan. So kita akan beralih kepada smartphone tu sendiri. Mula-mula kita akan buka dulu plastik dia Dan ini dia stiker kita cabut dulu Sebelum kita cerita lebih dalam pasal dia punya design Dan segi rekan dekat sini kan Untuk first impression awal ni Saya boleh confirm satu benda dekat korang Yang benda dari Magic 10A ni memang lebih ringan Dan juga lebih nipis kalau kita compare dengan previous model Korang boleh tengok dekat sini Lebih nipis dan juga lebih ringan Cuma saya tertanya satu benda Adakah direction dari Magic Kalinda berbeza dan berubah ataupun target market orang bukan hanya untuk para gamer tapi untuk consumer biasa juga tau. Kenapa saya cakap macam tu? Ada beberapa benda. First kali korang tengok, desain belakang dia dah simple, minimal, tak macam before ni, yang lebih macam fancy, gamer aesthetic korang tengok. Kalau compare dengan model lain, jauh beza dia tau. Dan untuk warna yang ada sekarang ada tiga tau. Akan release yang 10A, warna hitam, warna putih, satu lagi warna orange ke warna apa tak pasti. Nama official mungkin flame ataupun flame macam tu. Yang tu dia nampak gamer sikit lah. Dekat bahagian sini ada something. Tapi untuk warna biasa yang dah release ni, korang nampak macam ni. Simple. Dan yang kedua, korang perasan tak satu benda dekat sini. Modul kamera kali ni, dia dah tak tersembunyi macam ni tau. Dia dah nampak sikit. Macam phone biasa, korang nampak. RGB tetap ada dekat sini. Untuk model yang biasa, RGB dekat sini. Dan ada kipas. Tapi, korang tengok kan, kita belik-belik. Bahagian bawah, kanan-kiri bagian atas mana lubang kipas dia nampak tak for the first time lah setelah sekian lama RealMagic buang kipas terbina dengan kelajuan 20,000 RPM dalam model ni tau diorang dah buang kipas tau tak lama RealMagic tak keluarkan phone yang tak ada kipas kat dalam macam ni tapi kan kalau terfikir balik kan sebenarnya bila ada kipas pun saya macam lebih prefer tak pakai kipas tau so macam ok je untuk saya tapi untuk sebuah phone gaming yang terkenal dengan kipas terbina tu saya rasa macam ada something lah dekat sini tau dan satu benda lagi yang saya perasan korang nampak tak dia dah tak ada dekat sini tau korang nampak tak benda Allah ni dah tak ada diorang tukar kepada button biasa je untuk masuk ke dalam game space tapi untuk trigger saya baik diorang tak buang volume button macam biasa power button dah bulat macam ni dekat bahagian atas nampaknya ada air blaster ada mic sini biasa je dan semestinya model kali ni dah kali saya IP64 tak silap saya beralih ke bahagian harapan untuk screen kita kena explore lah spek dia features rekaan segala macam first kali dari segi rekaan memang masih standard Red Magic lah dia pakai full screen tanpa lubang tanpa notch kan memang sedap lah immersive untuk korang main game ataupun lain movie dia punya screen ni kalau tengok bezel tu memang nipis tau sekilas pandang tapi kalau compare dengan Red Magic 10 Pro model ni sedikit lebih tebal Lepas tu untuk screen protector memang dia dah pakai kan sekali dekat sini lah. Good job lah. So korang tak perlu nak cari asing ke apa tapi kalau korang rasa nak lebih okey boleh je pakai yang lebih kualiti. Sebab yang dia bagi ni memang basic sahaja. Untuk spek dia saya tak ada apa nak complain lah. Cuma screen dia kalau kita compare kan sebelah-sebelah. Untuk yang A ni dia lebih macam kecil sikit lah tapi tak terasa sangat lah dia punya kecil tu. Tapi spek dia masih okey. 6.8 inci. Lepas tu Full HD AMOLED kan ada 120 Hz untuk keterangan boleh cecah 1600 nit peak brightness. So kita akan cuba explore dekat dalam dia pula apa je ada. First sekali masuk dekat dalam team. Untuk team ada tak team baru. So korang boleh nampak dekat sini untuk wallpaper dia sendiri Nampak tak? By default dia kasi kita wallpaper yang macam phone biasa bukan phone gaming tau. Hmm, saya rasa mungkin phone ni target market orang bukan untuk gamer je. Tapi untuk consumer biasa juga. Tapi still ada lah kalau kau nak pakai robot-robot macam ni. Seterusnya kita akan beralih ke bahagian sound and vibration. Model ni support stereo speaker. So bunyi dia macam mana? Jom kita dengar sikit. Kita akan masuk dekat sini. Okay ringtone ni. Naikkan paling tinggi. Untuk bunyi ni macam biasalah. Sangat-sangat kuat, sedap. Speaker dia punya bass so tu okey. Untuk Magic AI, saya tu banyak inform kat korang, kali ni memang diorang fokus juga dekat AI. So, banyak fungsi AI yang terbina dekat dalam ni lah. Macam yang korang boleh jumpa dekat phone-phone biasa. Smart sidebar kan. Dan macam lah. AI dia korang boleh guna kalau korang nak. Okey, untuk live strip dekat belakang ni, korang boleh set up lah. Tidak ada banyak kat sini. Boleh tengok belakang dia. Bila pakai warna macam ni, dan macam Google Chrome punya tema warna tau. Untuk bateri, model ni ada 6000 mAh, kecil sikit daripada versi yang biasa dan pengecasan 80W tau. Dalam ni ada charge separation, bypass charging lah basically. So ni fungsi-fungsi AI pun ada juga dekat dalam. Next lagi kita akan pergi dekat bahagian about phone. So korang boleh nampak, by default kita dapat 512GB. Boleh extend lagi 12GB RAM. Lepas tu untuk chipset dekat sini dia pakai Snapdragon 8 Gen 3 which is sama macam ROG 9 FE. So basically ni versi yang lebih macam rendah sikit lah berbanding yang 10 Pro untuk bateri 6000 mAh cuma special untuk RAM Magic ni kan selain pakai Snapdragon 8 Gen 3 diorang ada dedicated dia punya chip tu RAM Magic Red Core R3 plus RAM Magic Energy Cube lah yang boleh dapat optimize sekali lagi lah power, kuasa dan efficiency dia tau so part ni memang terbaik lah untuk RAM Magic standard lah untuk ROG sendiri pun ada dedicated chip dia tu untuk tambahkan lagi lah kita akan tengok nanti macam mana dan kalau korang tertanya macam mana pula untuk bacaan Antutu Score saya dah pun running saya buat dua kali running tau First running tu Saya buat normal je Saya dapat lebih kurang 1.6 Yang ni agak panas time tu Dan bila saya buat dalam keadaan sejuk Saya dapat dekat sini Saya dah screenshot Saya dapat lebih kurang 2 juta lebih tau Which is memang standard lah ROG pun saya dapat lebih kurang macam gini saja. Sekarang kita akan cuba explore lah Features gaming dia macam mana First kali untuk masuk dekat dalam game space Korang tekan je button merah dekat sini Tekan lama-lama dia akan masuk dekat dalam game So untuk in game pula dekat sini kan Apa yang korang perlu buat Just swap je macam biasa dekat sini So dalam ni ada banyak features Sama je macam before ni Saya perasan tak ada apa-apa yang berubah Boleh tukar kepada mode rush Brightness Sound Lepas tu macam-macam features lah Sama je lah Kalau korang dah terbiasa dengan magic Korang tahulah fungsi-fungsi dia Dekat sini boleh tekan untuk aktifkan dia punya trigger tau So kita akan setkan dulu Okay. Hmm nak test tapi dah mati pula so kita kena tunggu dia orang selamatkan untuk grafik dia kalau korang tertanya memang tak ada masalah untuk dapatkan 120fps chip ni sendiri memang sedap untuk korang gaming cuma macam mana dah segi bacaan suhu disebabkan model ni dah pun tak ada kipas terbina dia orang gantikan dengan liquid metal cooling system yang besar lah yang mana kan katanya teknologi cooling system yang ada dekat Magic 10A ni biasanya ada dekat laptop gaming kita akan tengok lah nanti review penuh bila kita buat gaming test tau so far saya tak aktifkan lagi dia punya apa tu dia punya gyro kalau korang nak tengok kita akan cuba naikkan that's it tak ada masalah sangat-sangat okey. beralih ke bahagian kamera pula macam mana adakah dia punya fotografi tu lebih baik dari previous model disebabkan model ni macam orang target dekat konsumer biasa saja. Untuk spek dia dual camera setup lah 50 megapixel, ada biasa main camera dan juga ultra wide angle dan untuk selfie camera 16 megapixel. Sebelum kita tengok features kamera dia kan kalau kau orang macam nak tengok hasil gambar, actually saya comparekan juga dengan ROG 9 FE disebabkan kedua model macam persaingan rapat. So, kau orang boleh bagi tahu saya macam mana hasilnya compare kedua gambar ni. Untuk features kamera dia pula macam kau nampak, Boleh tukar ultra wide angle, main camera tapi saya perasan untuk demi ultra angle tu macam ada perbezaan warna dekat situ. Ada juga mode pro camera family. Untuk rakaman video boleh dapat paling tinggi 8K. Lepas tu banyak sangatlah features yang korang boleh guna lah. Depend pada korang nak pakai yang mana. Selebihnya untuk features tambahan Red Magic TV ini dah pun support dual band 5G WiFi. Kali band ni bila korang nak download tu speed dia lebih pantas lebih laju. Ada juga NFC dual SIM, Magic Key, Zack Smart stereo speaker dan juga RGB. Untuk sistem operasi masih macam before ni jugalah, tak ada sebarang perubahan pun. Anyway kalau korang tertanya kan antara RAM Magic 10 Pro dan juga RAM Magic 10A apa je beza? Untuk perbezaan yang paling ketara dia, main highlight dia dekat sini beza dekat chip, design, cooling, harga, bateri dan juga dia punya AI. So, rasanya sampai sini dulu video ringkas kita pasal RAM Magic 10A, apa pendapat korang dekat model ni kan? Bagi saya Redmi 10 A ni dia lebih seimbang lah dari segi dia punya feature, spek dan juga harga. Lagi pula untuk model kali ni lebih nipis. Dia lebih ke arah phone biasa. Tak nampak macam gaming sangat tapi prestasi dia masih gaming yang sebenar tau. Ada RGB lagi kan. Banyaklah lebih dia dekat sini. Dan kalau korang tertanya pula berapa harga dia? macam saya beritahu korang tadi semasa video ni direkam saya tak diberitahu harga official tapi apa yang pasti memang akan masuk pasaran Malaysia. Kalau masuk nanti korang nak beli ataupun stay model lama. Cuba komen sekarang. So, kalau korang nak tahu apa lagi model ni nak kena kita dera ke apa ke korang boleh komen juga. Jumpa lagi di Rata Racun seterusnya. Assalamualaikum.